Assalamualaikum dan selamat datang ke semua kawan-kawan. Petang cantik ada sampai Euro Farm Park. Ramai datang. Jom kita beli tiket dulu. Wow. Okay. Oh, it's so big. Ramai orang datang, kawan-kawan. Nampak, wow. Tinggi boyo.
Mari, siapa nak bertukar bingo game boleh duduk. 4 kapal, 3 token. Hadiah boleh dipilih. Sekarang saya ada masuk Elmina Lakeside Mall. Konsep beza. Wow, nampak cantik.
ramai orang di sini. Konsep beautiful, cantik. Hebat malam di Elmina Lakeside Mall. Sudah apa yang kita buat? Kita dapat ada waktu. Kena suruh, sampai masuk dalam dulu. Memang tak ada menenangkan. Oh dekat ada, minta perhatian sebab kedua perlawanan ini akan berakhir. Kita akan terus lanjutkan kepada pusingan salam hati Ramsiti. Diminta bersedia di padang 1 Bos FC dan Landa FC. Lagi berakhir. cantik. Clean gila daripada tadi. Macam ini tu benda. Dekat lain. Dekat lain. Yes. Mantap lah benda punya. Hai. Aduh, okay, next person. Jangan mati ramai. Boleh.